Hennis namanya Superstars guys. Okey guys, jadi Hennis namanya Superstars sebab game ni best guys. Okey guys, langsung saja kita main eh. Okey guys, jadi Hennis namanya Superstars sebab saya rasa game ni best guys. Jadi saya akan buat video Superstars lagi tapi kali ni pendek je guys. Okey guys, jadi maafkan saya sebab saya dah lama tak buat video guys. Okey guys, jadi jangan lupa subscribe channel Game Malaysia sampai 400 subscribers ya. Okey guys, maafkan saya sebab saya ni gagap sikit kadang-kadang. Gagap maksudnya mulut saya terbalik-balik. Ha gitu. Okey guys, saya ambil warna cyan guys. Okey guys. Jadi sekali ni saya buat video pendek-pendek je guys. Dalam 20 hingga 30 minit sebab saya hari tu dah buat video 58 minit. Memang susah nak edit lah guys. Okay guys, saya sebagai space crew. Saya jadi space crew. Okay guys, jadi ada choker. Okay, dan biasa ada imposter. Tak ada guys, tak ada imposter tapi ada watak-watak jahat lah. Uncover the imposter. Sekejap, okay guys. Jadi saya nak game yang dulu. Electrical ke, reactor ke, navigation ke, shield. Saya rasa nak pergi shield terlebih dahulu sebab kerja shield ni mudah. Senang je. Kerja dia ni. Okay, lepas tu kita pergi kerja yang paling susah ni air akhir lah. Starator. Aduh, mati guys. Okay, kita teleport terlebih dahulu. Ha, ada dot. Astaghfirullah guys. Aduh guys, teleport. Mati. Aduh. Guys. Aduh, tak tahu. Boleh cakap openya. Korang nak bunuh main satu korang. Okay, skip je. Siapa dia? Aduh. Joker. Okay. Nasib baik diorang tak fikir saya bukan-bukan. Bunuh yang satu. Okay guys, jadi maafkan saya lupa tadi ada doktor. Okay guys, sekarang ni saya tengah buat task apa tu, electrical. Okay, maafkan saya sebab tadi skip guys. Okay. Okay, kita pergi admin terlebih dahulu. Urgent. Okay. Kali ni kita jangan report sebab ada doktor kan. Maklumlah saya buat, saya main game ni pun baru sekali guys, satu video je. Okay, jadi saya tak tahu sangat pasal game Superstars ni. Kita pergi mana ni? Okay, kat belakang saya ada apa Joker. Wah, wah. Aduh. Okay guys, kita gagal guys.
kerja siapa ni, Joker ke apa. Okay, dia MVP. Saya okay guys, jadi sekarang ni saya main lagi eh. Kali ni gagal sebab ada Joker. Okay, aku dapat warna kegemaran saya iaitu warna biru. Maksud saya dapat warna biru lah. Okay, jadi saya jadi apa? Agent. Okay, jadi dia agent. Okay, mantap. Kali pertama saya jadi agent. Tapi saya tak pernah jadi Joker. Kali imposter dah pernah lah. Saya agent. Ada 5 orang space crew. Urgent task. Okay, kita buat task terlebih dahulu. Admin. Sekejap. Kita pergi admin terlebih dahulu. Clock in. Inspect. Oh, kita kena buat macam ni. Macam space crew juga. Tapi cuma tugas kita ni ada lain sikit kot. Okay, ada dead report. Agent. Saya tak tahu agent ni function dia apa. Aku rasa si Joker kali yang imposter ni. Okay, bateri saya pun tinggal 5 ni. Jadi saya tak boleh buat video ni lama sangat guys. Bukan jauh. Okay guys. Okay guys, saya tak bercakap sebab apa tu? Okay. Mayat dekat mana awak? Mayat dekat mana bro? Siapa tu? Okay. Kita ada yang cakap umur, ada yang kata skip. Kita skip saja. Okay, jadi korang boleh download game ni. Dia sama je macam Among Us. Tapi cuma super size ni lain sikit. Sebab kalau Among Us, dia ada apa tu? Kalau Among Us dia ada apa tu? Among Us ada imposter dengan crewmate je. Super size ni ada macam-macam guys. Macam-macam role. Imposter, crewmate tu tukar jadi space crew. Lepas tu ada lagi Joker, agent, apa lagi? Apa lagi tu? Security. Apa lagi satu, apa tadi? Apa lagi, banyak lagi lah. Ada doktor dan sebagainya lah. Oh, ada guardian sekali. Security macam, kalau guardian macam ketua security kot. Kalau security tu macam pangkat yang lagi rendah. Kalau guardian macam tinggi sikit lah. Guardian. Nampak macam sama. Guardian, security. Guardian tu macam pengawal tu, pengawal. Tapi semua saya rasa security ni, kalau saya tengok kat super size, pangkat ni macam lagi rendah sebab dia kecil je. Kalau guardian ni besar, si pangkat dia tinggi. Itulah. Jarang pula saya nampak. Jarang pula saya tahu yang kecil je ketua. Jarang lah. Tapi kemungkinan kecil lah. Kita tengok dulu. Ada lagi yang mati guys. 2 orang. Okay. Jadi apa fungsi saya sebenarnya ni? Aku berada di R simpan. R simpan tu benda. Okay. Saya memang tak suka sangat cakap. Kalau kat game macam malulah. Okay guys. Cepat. Wah, bukan Joker. Santai, okay. Kata Sayan. Ada pintu tutup tadi. Kita skip je sebab kita tak nak tuduh orang yang salah. Cuba je. Sayan Joker. Okay. Sekarang ni saya akan vote Sayan. Kita vote je. Alah, tadi nak skip. Kamu itu dulu dan sekarang ni cari pula yang buat Sayan. Ada bukan Joker berada. Macam membawang keluar kata Sayan.
Okay, sebelah seorang lagi yang boleh vote. Saya rasa Joker sama Impostor sama-sama jahat lah. Berapa peti saya sekarang? Tinggal berapa ni? 3. Kita yang cepat sikit lah. Aduh. Aduh. Dua orang yang vote ni saya. Okay guys, sekarang ni skip. The spaceship flight on. Skip. Okay guys, jadi kita sambung buat kerja kita. Kita punya task Indonesia. Wow, orang tu. Okay, mantap. Thank you. Okay, jadi kita pergi electrical. Kita electrical lah. Ada dua tugas, iaitu kita download data. Lepas tu kat electrical kita bagi power. Kita bagi electric dekat armory. Dan kenapa cyan ekori saya? Kita kena lari, ha? Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Bukan, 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 bukan. Lari, lari, lari. Okay. Alah, alamak. Okay, kita lari. Saya ni kenapa main kerja-kerja ni? Saya rasa saya ni berbohong kot. Haa, dia main kerja orang je. Okay, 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 sabar. Kita lari, eh! Lari, lari, lari. Biasanya kalau orang biasa dia bukan dah ikut sampai macam ni pun. Okay, satu dua. Sayang, saya rasa sayang guys. Sayang main kejar-kejar pula dia. Tiba je. Kerja dengan 6 orang. Kita bagi orang lain cakap sebab dia tak penting sangat. Kita saya nak sebab saya ni asyik kejoh je. Biasa ni kalau orang space crew ke benda ke. Apa lagi? Eh, orang dah mati. Food science, food science. Di sini kalau crew, macam apa tu space crew kan dia ikut satu tempat je, lepas tu dia pergi tempat lain kan. Ini dia ikut saya dari tadi. Dari tadi ekori-ekori ada macam ada benda sesuatu. Ungu sama biru. Alah. Kalau dia skip mati lah. Okay, berarti saya tinggal dua guys. Okay. Habislah. Imposter macam nak menang dia ni. Kita pergi electrical. Lighting 0%. Kita pergi electrical. Kita buat tugas yang mudah terlebih dahulu. Apa dia ni? Okay. Download data. Okay. Alah. Oh, imposter. Oh, imposter. Poster. Dah mati pula guys. Mu ni yang jahat sebenarnya ni. Okay guys, it's just terlebih dahulu. Okay. Hijau, skip. Alamak guys. Purple. Purple, purple. Ni, kau dengar ni, orang dah mati. Kalau dia dah mati, mana Orin? Mana ada Orin? Orin dah mati.
dah mati, okey. Tadi kan sekarang. Okey, umur dia semua mengelak. Joker kalau dia mati. Hah? Okey guys. Huh? Kita tengok dorong bergaduh. Kan dah pukul apa? 10:30. Belum mandi lagi by the way. Prong. Okay, Samuel pernah berkata brown kill blue. Okay. Dah lantak lah. Okay. Sorry guys. Dua orang skip, dua orang vote pink. No one is eliminated. Selalu skip guys, tak siapa pun ni. Entah singkir. Okay guys, saya sekarang nak buat tugas dekat article. Kita sambung. Okay guys, okay. Okay. Alah. Unggu, mantap. Mak. Tolong tolong. Pro gamer. Aduh. Tak fikirlah api ni jahat. Pro gamer. Pro gamer. Ni apa? Ni role apa ni? Sekejap kita cari. Kita pergi lobby. Okay guys, by the way ni video ni dah habis. Saya dah masuk level. Sekejap kita tengok. Sekejap. Role. Role apa tadi tu? Imposter. Janitor. Vigila. Aduh, yang pink tadi tu Vigila. Undertaker ke Vigila ni? Yang jahat ni, poster, janitor, spy, vigila, conjurer, chameleon, playjack, detector, flashbang, puppeteer, mantai hunter. Ha, hati-hati dengan 11 orang ini. Tak kisah dia, imposter, janitor, hati-hati. Yang neutral, joker. Joker neutral lah sebenarnya. Nama cakap joker jahat eh. Kau space crew, sheriff. Agent pun sama, engineer, seal, doktor, detektif. Ni yang baik lah. Oh, guardian macam ni orang jadi ketua. Ni security ni macam apa? Ni macam anak buah kepada guardian guys. Okay guys, jadi saya rasa sampai sejauh untuk video ketika ini. Sebab saya takut video ni lama sangat dan saya pun belum mandi guys. Okey, sampai di sini saja untuk video ketika ini. Jangan lupa like, share dan subscribe. Komen kat bawah dan tekan bell notification atau lonceng guys. Okey guys, jadi jangan lupa subscribe channel Game Malaysia sampai Game Malaysia dapat mencapai 400 subscribers. Okey, bye.